ini papa buat skrip bu, buat skrip bawa start tuh, bawa start, type, touch, hey, key, down, cara. Terus itu turun touch. Terus down. Ini screen, screen dimensi. Ambil jiban di mana ini? Pastu slip. Limpas. Mesti limpas. Slip. Letak dulu 77 9 50. Touch. Bagi touch up kosong. Oke. Dibuka cara pesan ini. Save. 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 Type on. Tom-tom. Oke. Lepas itu buat lagi untuk stopnya. Buat satu. Untuk stop. Oke. Up. Sleep. Okay, save. Tuh. Off. Oke. Okay. Lepas tu tak pergi Zilo. Zilo. Cuba harus Z ah. Masukkan ID. Contoh 9. 9. Oke, dalam Zilo ini jangan raik, jangan ada yang raik dalamnya. Bye bo, semua tutup.
mau tutup. Story tutup. Highlight, nah, macam biasa lah. Kalau aku kasih bagi full. Oke. Reflection. Kalau aku nih ketutup. Tutup semua nih. Oke. Support. Ini pun jangan ada right nih, kecuali underhood. Contohlah 230A. Oke. Oke. Kita tes di channel rentap lah, rentap bikin. Oke, direntapkan. Remakro. Alah. Ini mesti nak busy. Oke. Oke. Tengok nih, on. Yang on nih, nampak ah? Nampak. Nampak betul-betul. Oke, aku bagi speed 77950 tuh speed 2.0 tuh. Oke, nampak. Oke, jalan. Oke, di atas tuh udah jadi nih. Nah, tuh. Jadi yang kau pergi option. Pergi option silo nih. Option silo. Pergi option silo. Kau pergi ni option. Lepas tu kau pergi post to talk button. Okey, kau pergi sini. Klik ni. Ujung ni, ujung. Terjadi kau cari custom. Okey. Back je macam biasa. Back silo. Tu jalan. Nah, ini setting mencolot. Setting mencolot nih. Oke. Okay. Dia jalan tuh. Dia ini dapat mic 77950 ini 52 second. Nah, dia mencolot tuh. Nampak ah? Sekarang kita pergi ini stop. Nah, kalau nak stop macam nih. Stop, pergi off. Oke. Sekarang kita tes pergi open channel, kita pergi echo. Tes pergi echo. Oke. Tekan remakro. On. Oke. Play. Nah, nampak. Dia jadi atas kan tuan. Dia jalan. Tengok nanti 52 second nanti dia loncat. Tunggu dia. Silakan. Tengok. Okay. Tengok dia 52 second dia mencolot. Oh, 37 second. Kalau 52 second kau nak main kak ni apa rempit jadi tentak nat jadi jap tukar dia punya. Nampak dia mencolot tu 37 second ni main di Cajatin. Dan nanti pandai diam lah. 37 second dia nih, dia loncat tuh. Nampak. Jadi sekarang nih kita stop dulu, jadi kan. Kita stop. Tekan off, play. Ada stop, oke.
Itu slip jangan ada salah. Sekarang kita pergi tukar 57 bagi air makro. Offkan air makro. Nak tukar. Pergi on. Ini nak tukar. Satu kosong lapan ribu. Oke, 08.000 save. Ada, ada save. Tengok save. Oke, kita main balik. Main 52 second. Tak payah panjang-panjang 57, tak payah. Nanti payah nak mencolot. Tapi ini tergantung dari GP ya, dari GP Pai. Tergantung GP, GP. Kalau kau nak mencolot guna data lah. Dia cantik. Oke, ini kita tes ke Eko nih. Oke, okay, on. Oke, okay, kita on. Play. Play. Oke, okay, tengok. Apa-apa vision, ini slip dah oke, okay dah mana-mana vision lah, vision mencolot lah, macam Ujang punya ke yang kuanta tu. Nanti kalau kau dah buat macam tu pula, kau, itu je, kau pergi tinggal tekan on, pergi option, pergi apa nama postur button, klik atas tu tukar pergi custom. Nah, mesti jadi tu nya. Ini 52 second ni. Payah lagi susah nak rakan-rakan tu nak bagi kita nak tunjuk ajar. Nah, tu untuk 2 second kan ramai aku ajar ni je Popai. Ramai siapa budak-budak KK pun aku ajar nak manja jeten. Aku yang tunjuk. Bilang kau pandai. Diam-diam je lah. Kan. Kau tengok lah mana vision sesuai. Tapi nak mencolot tu guna data. Kau kena ingat. Kena apa tu. Guna data. Macam Keno tu. Dah pandai dah. Nah, dan colok kan. Oke, okay, kita stop. Off. Stop. Oke. Okay. Banyak nih setting mencolot. Ada yang guna key up. Tapi itu payah sikit tuh. Nantilah kalau kau tak pandai. Tapi sama aja. Nah,